depan lah. Okay. Hai, okay, kita nak cakap pasal apa ni? Kita cakap pasal Andrea Beauty nak ke nak cakap pasal cukup fit? Nak cakap pasal kurus ke nak cakap pasal kurus ke nak cakap pasal Andrea Beauty lip matte? So, which one? Which one? Andrea Beauty HQ dengan Mimi Balu. Start bila? Habis syuting malam ni balik? Dengan Chocofit Mimi Ernida. Nak pergi mana? Sekarang ni tengah break, solat Jumaat. So kita orang nak pergi tengok baik bawa kereta. Sebelah ni lah orang live tiba-tiba nak tengok. Lepas tu mati. Hai. Nampak. Hai, Mimi balik start malam ni. Ya, balik bila? Balik bila? Esok akan nikah pi kan? Hai, assalamualaikum. Say my name Zulha Licious. Oh, you are delicious je. Kak, say my name kak. Ada kat belakang ni, dia okay, makin cantik. Allah, terima kasih. Hai, okay, nak cakap pasal apa? Nak cakap pasal Andrea Beauty Limit ke? Nak cakap pasal kuih? Sebab nak raya dah dekat kan? Apa kata kalau kita cakap pasal kuih sahaja? Pasal Chocofit Mimi Ernida. Okay, Chocofit Mimi Ernida tu sebenarnya kalau hampa makan dia, hampa minum dia, dia takkan ada side effect langsung. So maknanya rasa dia sangat-sangat sedap, rasa coklat. Lepas tu dia total ikat selera makan. Lepas tu dia tak ada side effect apa-apa langsung. Lepas tu pesan seawal 10 hari. Siapa dia kat yang tengok live Mimi ni yang dah ambil kopi. Hai tahu bergedil. Ya Allah, kenapa masuk kat live ni? Mimi jadi kumpulan nak makan tahu bergedil pula. Hai, jom kena nasi kandar Haji Ramli. Kan diet kan makan kopi. Hai, assalamualaikum. Live ke? Tak, tengah mesej. Dia yang beri live tadi. Dia nak makan, nak makan. Dan juga okay, sebab tengok-tengok main pun. Ada beli setapak ke? Setapak jauh kan? Setapak jauh kan? Okay, saya nak cakap pasal air. Cakap pasal limit lah. Masa ramai yang tak tahu limit pasal limit. Okay, ni tak bawa. Mi bawa satu je yang mi dah pakai. Okay, ini adalah limit daripada Andrea Beauty. Satu ni harga dia RM20 exclude postage, tapi kalau beli 4 harga dia harga dia RM78 and korang akan dapat 4 colour free postage. Kenapa dia buat besar size mini macam ni? Sebab dia sangat-sangat comel and keduanya okey apa, beli 4 dapat 4 colour, so hampa boleh pakai je kalau hampa nak pakai colour apa pun. And dia senang dibawa ke mana-mana. Dia cuma kecil je. Kalau hampa nak bawa dalam poket seluar pun boleh. Satu ni RM20. Ni Mi pakai kod Paulina. Okay, kalau nak tengok kod-kod colour yang lain, lagi 3 colour lain, boleh tengok dekat Andrea Beauty HQ. Ni Paulina ni sesuai sangat untuk kita yang suka nude. And dia ada colour macam brown, dia colour macam pink, and dia colour merah. And dia tak kering tau. Kalau hampa macam ni pun, ni dia tak lekat pun. Sikit berhabuk pun tak ada. So sangat-sangat selesa. Understand or not? Today I pakai talia. Share lah, Mi nak tengok. Please share dekat Andrea Beauty HQ. Lepas tu nanti Mi akan repost. Okay, today I pakai talia. Okay, siapa yang nak kurih cepat pergi kat Chocofit Mimi Ernida. Kita ada COD, free COD. Eh, Old Town lah boring. Eh, bukan dia ada Starbucks ke kat sini? Oh, ada Old Town Starbucks. Tak ada? Hari je lah. Ada Starbucks. Tak tahu lah. Tak tahu, kata tahu. Facial MOD. Tak ada. Mana ada? Kat Mi rasa tak ada kat sini. Sempat je kalau kita pergi Starbucks. Dekat je kot. Tadi Kak Mi dah cakap nak kata jauh. Hai Aizat Abdul Razak, you mimpi ke tengok live I ni, ha?
cantik lah warna lip tu. Okay, ni colour dia kot Paulina. Pi cepat follow Andrea Beauty lah ni. Kita ada postage every day. RM120. Apa kena bayar postage? RM8 jadi RM28. Tapi kalau apa beli 4, RM78. Free postage. Untung weh. Bukan wrong way ke ni? No, this is not wrong way. This is two way. No, me, dia bawa dua susu eh? Tak ni, pergi setapak je lagi bawa masa pusing-pusing kat sini. Buat apa? Buat Ifan Lake kan? Nak begini. Tak, cuba suruh buat Ifan Lake. Tak ada ke? Tak confirm pun ada kan? Awal kan? Dah mandi kau, pergi kerja semua. Lepas tu dia cakap, dia bagi minum susu Ifan Lake tu muntah. Tapi sebab orang rasa sebab dia dah minum. Betul, kalau tak minum, dapat rasa lagi tu yang dia muntah. Tak, berniaga kan? Berniaga lah, limit dengan tu. Pergi lah beli kalau nak kuih dengan cantik. Laksa bila tak join. Laksa dah tak join. Itu artikel yang keluar dekat Berita Harian tu. Cerita last year. Okay. The journey of successful. Macam tu lah cerita. Dia tahu dia beli tak. Tapi dia tak ada pedicure-manicure. Tak ada. Rasa sempat kau pergi setapak sentral. Sempat. Hai. Nak DM you. Okay, Faika, Izrin, awak, Kak Mimi ada tag Andrea Beauty HQ tau. Ada pin kat situ. Boleh terus follow Andrea Beauty HQ dan tekan link WhatsApp, terus direct order. So, we boleh minta colour sekali. Oi, hang duk cakap apa? Hang pasal apa? Weh, Nazmi. Yang sihat kau? Dia cakap apa duk meniaga lah kat sini. Weh, nak jumpa. Nak jumpa hang, nak jumpa Adil. Tapi aku tak ada dekat Palu kan. Lain tak okey? Sungguh kau tak okey? Tak okey kau? So, ada soalan dekat sini? Sat? Hai kakak. Oh, ni soalan semalam. Bila boleh dapat laksa? Oh, semalam yang Mimi buat ask question tu, ramai yang tanya. Tapi Mimi tak ada nak reply lagi. InsyaAllah kalau dah my phone, my phone. Cakap di sini ke? Sekarang ni kami on the way nak pergi makan. Sebab kami tengah break sahaja. Tapi kami tak bolehlah makan jeje. Kami makan dekat-dekat saja. Okay guys, siapa yang nak dapatkan Andrea Beauty Lip Matte, boleh follow Andrea Beauty HQ yang dah dipin tadi tu. So, laksa hang mana lah. Nantilah weh, aku tak sempat nak buat laksa. Sebab ada hari yang aku nak buat tu, kawan kita lagi seorang tu tak free. Jadi kita kena buat sama-sama free. Okay. Kedah dekat Alustak. Adih, gantai pula aku ni. Bagi Nat, bagi orang lain. No,
tak tahu. I duduk sini 4 years. Hai, orang Kedah kan? Ya. Yeah. Okay, salam dekat orang belakang tu. Waalaikumsalam. Siapa lelaki kat sini? Okay, stop. Pergi semayang Jumaat now. Oh, dia okay. Panggil adik. Alvina Comel. Thank you. Still single. Eh, single apa? I dah jadi mak orang. Dia dah jadi mami lah. Dia ayah dah mami, ada ayah anak mami dah. Anak dia comel mami sangat. Hot mami lah. Hot mami lah, okay. Dah kahwin lah. Ada dia anak lah. Mimi tak nak datang Singapura ke? Nak datang, nak bawa limit. Ramai sangat yang tanya. Tapi macam tak dapat peluang lagi. InsyaAllah nanti datang. Nanti ke insyaAllah. Hello, okay. Setakat okay. Ada IG tak? IG apa? Elvina. Elvina Muhammad. Ada M-O-H-A-M-A-D. Terus je eh? Itu je. Tu IG. Hai Kak Mimi. Siapa aku dong? Alamak, siapa aku tu apa? Siapa aku dong? Panggil eh. Velatri Cahyani. Velatri Cahyani. Cahyani kot. Ada cerita untuk raya tak Mimi dengan Elvina? Raya belum lagi. Setakat ni yang ni je lah. Pun sama juga. And korang jangan lupa tengok Geng Mak Mak. Korang kena like www.gengmakmak.com.my di Astro Gempak. Wah, setiap hari ke macam mana? Dia akan keluar kat website dulu dan dia akan keluar dekat Astroria setiap pukul 4 petang. 4 petang, okay. So, boleh tengok online lah. Boleh tengok online, alright. Okay. Lagi awak? Come to my wedding. Oh, congratulations. Thank you, insyaAllah. Memang tak dapat datang. Gimana dah lawa? Kami tengah syuting. Dia macam lawa dah sikit. Tengah break semayang Jumaat. So, kita pergi Starbucks. Tapi main Jumaat ke? Dia pun ni tak habis main Jumaat ke? Siapa apa boys? Hai Mimi, saya pun Mimi. Hai Mimi. Malu apa bosku? Bukan biasa-biasa. Adam Azman Shanti Vicky terpukul. Nak isi minyak ke tak? Kejap lagi lah kita pergi sampai nama. Syarat berapa orang kahwin ni? 2 orang ke? I je kahwin. Fisik lelaki. Available. Okay, sebenarnya tu je nak buat live. So, boleh follow IG-IG yang Mimi pintu.